Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hudih wa nastaghfiruh. Wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala selawat dan salam kita panjatkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah hari ini kita dapat bersama-sama lagi dalam sesi tadabbur harian, tadabbur al-Quran setiap hari satu muka surat insya-Allah. Hari ini kita akan bersama-sama di muka surat yang ke-312 insya-Allah, 312. Jadi aa, kepada semua sahabat-sahabat insya-Allah, aa, yang pertamanya feedback suara dan gambar alhamdulillah terima kasih banyak-banyak uh, suara dan gambar okey alhamdulillah dan yang keduanya insyaallah kalau ada kemudahan uh, kita sama-sama untuk meneliti mushaf untuk melihat mushaf sama-sama insyaallah uh, jadi hari ini kita akan tengok uh, surah maryam hari ini kita berada di pengakhiran surah maryam dan kita akan masuk ke surah taha jadi pada muka surat kita pada hari ini akan ada dua surah. Yang pertama sekali dah penghujung iaitu tiga ayat eh, daripada surah Maryam. Dan kemudian kita akan masuk uh, daripada ayat satu sehingga ayat yang ke-12 daripada surah Tauhah. Jadi insyaAllah, moga-moga Allah SWT akan berikan... Uh, rahmat dan berkatnya kepada kita dan kefahaman kepada kita moga-moga kefahaman ini akan memanfaatkan kita semua yang kita minta kepada Allah SWT, jadi insyaAllah kita akan tengok apakah yang disebutkan oleh Allah SWT dalam Maryam saya baca sikit insyaAllah moga-moga kita akan mendapat keberkatan insyaAllah di pagi yang bahagia ini insyaAllah Auzubillahiminasyaitonirrojim Bismillahirrohmanirrohim Innal ladzina amanu wa amilussalihati sayaj'alulahu ja lahumur rahmanud da. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, ayat ini insya-Allah dalam ayat surah Maryam di pengakhiran ni yang tiga ayat yang terakhir ni kita tengok yang pertama sekali Allah Taala sebut dalam ayat yang ke-96 eh. 96 Allah Taala berfirman innal ladzina amanu sesungguhnya penegasan daripada Allah Subhanahu taala sesungguhnya orang-orang yang beriman wa amilus solihat dan juga beramal soleh. Jadi kita tengok sentiasa digandingkan di antara beriman dan beramal soleh. Beriman beramal soleh dalam dalam kebanyakan daripada ayat-ayat Al-Quran -ayat macam tulah kan. Ertinya iaitu memberi faham kepada kita bahawa tak cukup dengan amal soleh sahaja tapi mesti syarat dia mesti beriman dan begitu juga tak cukup dengan iman saja tapi mestilah beramal soleh. ah ha, bukan iman yakin tapi tak buat apa-apa. So maknanya seolah-olahnya apa gunanya ha, gitu kan jadi orang yang beriman dan beramal soleh Allah Ta'ala kata saya ja'alulahum Allah Ta'ala akan menjadikan untuk mereka Ar-Rahman akan jadikan untuk mereka kita sebutkan sebelum daripada ini bahawa Allah Ta'ala banyak sangat menyebutkan dalam surah Rah dalam surah Maryam ni perkataan Ar-Rahman Allah Ta'ala gunakan nama Allah Ta'ala sebagai Ar-Rahman Ar-Rahman eh? memang nama-nama Allah SWT itu Asma al Husna eh? jadi Ar-Rahman Allah Ta'ala tengok Ar-Rahman Ar-Rahman enam 16 kali sebagaimana kita sebutkan sebelum daripada ini eh? jadi Allah Ta'ala sebut Ar-Rahman iaitu Allah akan menjadikan untuk mereka saya ja'alulahum untuk mereka itu wudda kasih sayang wudda tu kasih sayang artinya jadi ada ulama sebut sini sama ada kasih sayang itu Allah Ta'ala sayang kepada mereka ataupun juga boleh memberi makna di sini wudah di sini artinya iaitu kasih sayang sesama mereka Allah Ta'ala jadikan rasa kasih sayang sesama mereka sama-sama orang-orang yang beriman tu tu ayat 96 eh. Alhamdulillah ayat yang keseterusnya ayat 97 Allah subhanahu ta'ala kata fa'innama yassarnahu bilisanik Allah ta'ala kata fa'innama yassarnahu sesungguhnya kami mudahkannya nya tu adalah Quran Maknanya Allah Ta'ala kata, sesungguhnya kami mudahkan Al-Quran itu, yassadnahu bilisanika. Bilisanika dengan lidah kamu. Maksud lidah kamu ni maksud dengan bahasa kamu. Iaitu Allah SWT jadikan Al-Quran ni dalam bahasa Arab. Jadi maknanya sepatutnya orang Arab ni yang duduk, yang, yang mendengar uh, apa ni Al-Quran tu diturunkan. Allah Ta'ala turun kepada Nabi. Nabi bacakan kepada mereka. Jadi sepatutnya mereka ni mudah faham. Mereka memang boleh faham pun tak payah pun kan ha, kalau kita mungkinlah perlukan kepada terjemahan dan sebagainya tapi orang-orang Arab yang mula-mula tu -mula, yang menjadi kita kata core group eh, yang mula-mula sekali yang mendapat Islam tu, tu mereka ini sepatutnya faham sebab apa yasarnahu mudah saya faham Quran ni bukanlah mudah maknanya mudah semua tak tapi maksudnya ialah dalam bahasa yang bahasa simple bahasa mudah tak ada complicated eh ni bukan bahasa saintifik ke bukan bahasa yang mana kena masuk universiti susah-susah untuk belajar untuk faham Quran ni bukan tapi maknanya tapi maksudnya sini ialah maknanya kalau kita orang Melayu like kita kena belajar lah of course kan Aa, seperti yang kita buat sekarang ni pada hari ni kan walaupun simple eh insyaAllah kan tapi harapnya kita akan baca, uh, belajar lebih-lebih lagi eh jangan hanya cukup lah sekadar dengan sesi kita ni Aa, tapi lepas ni kena belajar lagi belajar lagi belajar, lagi, belajar ni ramai lagi insyaAllah guru-guru ustaz-ustaz eh yang, yang ni lah kan yang akan boleh kita manfaatkan jadi Allah Ta'ala sebut sini Allah Ta'ala ni mudah kan Quran ni maknanya mudah kalau tak nak juga belajar tak nak juga faham tak tahulah kan jadi yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqin. Allah Taala kata apa tujuan Quran ni? Adalah untuk memberi litubashshira, untuk memberi khabar gembira, untuk memberikan khabar syurga, balasan yang baik, pahala dan sebagainya bihi dengan Quran itu almuttaqin, orang-orang yang bertakwa. Maknanya orang bertakwa dia akan nampak, dia akan jumpa lah kan macam-macam uh, apa Allah Taala janjikan kepada mereka dalam al-Quran ni wa bihi dan juga beri peringatan. Jadi yang pertamanya tubasyir, yang keduanya ialah tunzir memberi peringatan iaitu memberi amaran amaran apa? amaran neraka dan sebagainya lah iaitu menakutkan kauman ludda kaum yang mana? yang ludda ludda ni ialah jamak kepada aladdu aladdu jadi ludda eh jamak dia kalau satu dia aladdu aladdu ni maksudnya lah yang banyak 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 berdebat asal makna dia banyak berdebat banyak songe bukan mudah nak terima macam-macam lah susahnya ludda itu banyak banyak ginilah banyak banyak songil lah kita kata Kalau dalam bahasa Melayu sekarang kan Maknanya kan Macam ni lah Macam ni lah Sekali macam ni lah Semua susah nak terima Apa susah sangat nak terima kan Jadi ada sebab lain rupanya Yang sebab susah sangat nak terima tu ha, Jadi Allah SWT sebut sini Watun zirabihi Allah Taala sebutkan Itu adalah amaran Amaran yang Allah SWT Suruh beri amaran kepada mereka ni Orang yang banyak sangat berdebat ni Yang susah sangat nak terima ni Kemudian ayat 98 Ayat yang terakhir Ayat yang terakhir Dalam surah Maryam pada kali ini wakam ahlakna qablahum amaran lagi Allah Ta'ala kata wakam kam situ berapa soalan dia kalau ikutnya ikutnya soalan tapi bukan maksud soalan sini bila Allah Ta'ala sebut wakam ni wakam ahlakna maknanya banyak maksud dia wakam ahlakna qablahum betapa banyaknya maksudnya bukan berapa bukan berapa saja bukan tanya soalan eh tapi maksudnya ialah berapa banyak sangat-sangat banyak mana ahlakna kami binasakan qablahum sebelum daripada mereka sebelum daripada mereka sebelum daripada orang Arab lah ni kan? jadi kalau kita sekarang ni sebelum daripada ni lah kan sebelum daripada orang-orang yang bongkok orang yang tak nak terima Islam ni kan dah banyak lah sebelum daripada ni kaum Lut ke kaum Ad ke kaum Samud ke kaum Nuh ke macam-macam kaum lah kan Allah Ta'ala dah binasakan mereka jadi Allah Ta'ala kata kam ahlakna qablahum betapa banyak sebelum daripada ni banyak sangat dah min daripada bangsa-bangsa daripada kaum-kaum kornen tu bukan kurun Kornen tu maksudnya bangsa. Maknanya bangsa, kaum, uh, manusia. Hal tu hisu <su> minhum min ahadin. Orang tanya sekarang. Ni tanya soalan. Ni soalan-soalan lain. Hal tu hisu <su>, adakah kamu merasai? Kamu merasai. Maknanya minhum daripada mereka tu. Min ahadin. Seorang-seorang daripada mereka. Maknanya kamu dapat dengar tak? Uh, itu maknanya kan. Maknanya kamu kamu dapat cuba pergi tengok kan kamu dapat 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 pergi tengoklah tempat kaum samud ke tempat mana-mana ke yang dia binasakan tempat firaun ke kamu dapat rasa eh tu hisu min minhum min ahadin salah seorang daripada mereka ada maknanya yang boleh hidup lagi yang boleh ceritakan boleh rasa dah mati semua dah kan maknanya tempat yang tinggalnya adalah apa rumah-rumah kosong yang tinggalnya piramid yang tinggalnya ialah bukit rumah-rumah bu dalam bukit kan itu saja yang tinggal yang lain tak ada dah kan maknanya Allah Ta'ala kata hal tu hisu min min ahadin tanya soalan kan kamu rasa ada siapa-siapa cuba pergi kamu ada dengar ataupun kata, au tasma'u lahum rikza rikza ni maksudnya ialah suara yang suara yang yang yang, yang sedikit lah. bunyi sedikit-sedikit bunyi bunyi kecil-kecil lah mana kan nah? itu uh, dalam bahasa Arab ni kata sautun khafi suara yang sikit ha, nah? itu rikza jadi Allah Ta'ala kata, kamu cuba kamu ada dengar apa-apa ada dengar kamu rasa apa-apa ada orang hidup lagi ada tak ada mati semua kan kalau ada pun di di Mesir, contohnya contoh kan dalam fir, dalam dalam piramid tu ada mumia ada lah tapi bergerak ke tak bercakap ke tak ada jadi kamu tak boleh dengar kamu tak boleh rasa apa-apa mereka semua dah mati kan dihancurkan sama ada dihancurkan ataupun ni. jadi Allah Subhanahu taala sebut ni al au tasma'u lahum rikza kalau ikutnya soalan situ jadi jawapan dia la jawapan dia la tidak ni. Ha, jadi kalau Allah tak tanya hal jawapannya tidak kan hal adakah kamu dengar ada dari mereka kamu boleh dengar suara mereka ni pada tak no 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 tak ada jadi Alhamdulillah surah Qadullahul Azim kita telah tamat eh uh, surah uh, Maryam. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh ha, jawab salam tu insyaAllah ada orang beri salam tu minta maaf kadang-kadang tak perasan eh orang beri salam jadi minta maaf lah eh ha. jadi insyaAllah sahabat-sahabat lain tolong jawab eh kalau ada orang beri salam insyaAllah jadi uh, Sadaqallahul Azim uh, Maha Suci Maha, Su Maha, Benar Allah Subhanahu Wa Ta'ala Yang Maha Tinggi Kita tamat surah Maryam InsyaAllah kita masuk pula sekarang ni Ke uh, surah Toha InsyaAllah eh? Surah Toha Jadi uh, sebagai mukadimah sikit eh? Surah Toha ni Ada 135 ayat Ada yang kata 136 Ada sikit-sikit lah perbezaan eh? Di kalangan ulama-ulama Yang menentukan dari segi apa ni adakah ini satu ayat tak satu ayat dan sebagainya jadi Alhamdulillah kita masuk sekarang ni ke surah Taha eh surah Taha. Jadi surah Taha ini adalah makkiyah. Surah surah ini turunnya di Mekah dan uh, ianya turun uh, dikatakan uh, ulama mengatakan ianya turun pada sekitar tahun yang kelima tahun yang keenam. Begitu kan? Kenabian. Kenabian eh bukannya bukannya apa ni uh, hijrah. Uh, tahun yang kelima atau tahun yang keenam. iaitu semasa sahabat-sahabat telah mula pergi ke Habasyah tahun yang kelima dan juga sebelum daripada uh, Sayyidina Umar masuk Islam. Jadi Sayyidina Umar ni masuk Islam selepas daripada sahabat-sahabat ni dah pergi ke hijrah ke Habasyah. Hijrah Habasyah ni berlaku dua kali. Eh. Ha berlaku. Jadi uh, kita kata yang ada dalam Surah Taha ni, ni iaitu suasana pada masa itu. Suasana semasa penurunan Surah Taha ni ialah para sahabat pada masa itu ialah mereka ini sedang di sedang dianiaya sedang disakiti sedang di macam macamlah lah kan dan Nabi sendiri Sallallahu Alaihi Wasallam pun uh, dikenakan tindakan-tindakan yang pelik-pelik oleh -pelik, orang Quraish ni ha, jadi pada masa ni keadaan dahsyat eh azabnya teruk sakitnya teruk kan keadaannya teruk dakwahnya tapi dakwah terus berjalan dia bukan berhenti jadi pada masa ni ha, dikatakan lah, maka banyak memerlukan kepada kita kata tasliyah iaitu Uh, menggembirakan suatu benda yang menggembirakan yang menghiburkan nabi dan juga para sahabat. Jadi itulah uh, suasana turunnya surah Tauhah ni dan kita akan tengok surah Tauhah ni dia terbahagi kepada tiga eh kepada tiga tiga part eh. Yang pertama sekali ialah ayat nombor satu sehingga ayat nombor lapan dia adalah cerita tentang tasliah kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hiburan kepada Nabi SAW. Kemudian masuk kepada ayat yang ke-9 sehingga ayat yang ke-98. 9 hingga 98 menjadi tentang kisah Nabi Musa. Jadi panjang kisah Nabi Musa sebenarnya dalam surah Tuhan ni. Ha, kisah Nabi Musa dapat dakwah, eh, dapat apa ni, dapat uh, dapat misalnya dapat wahyu kemudian tu seterusnya diminta oleh Allah Subhanahu Wa untuk pergi kepada Firaun. Jadi Allah Taala ceritakan kisah Nabi Musa ni banyak semasa banyak ah eh, kisahnya ialah semasa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berada di Mekah dakwah Nabi Musa kerana ada persamaan persamaan di antara apa yang berlaku pada Nabi Musa dengan apa yang berlaku pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi kita akan tengok tu yang kedua yang ketiganya daripada ayat 99 sehingga ayat 135 dia kembali semula kepada tasliyah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para sahabat jadi kita akan tengok insyaallah eh itu lebih kuranglah eh kesimpulan daripada surah Toha ni jadi eh, itu keadaan surah Toha eh kita akan tengok insyaAllah yang pertama sekali surah Toha ini, ini dimulakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan Toha perkataannya ialah Toha Toha ni artinya ialah dua huruf To dan juga Ha dia panggil huruf Muqatta'ah sama dengan Alif Lam Mim ha, uh, sama dengan Alif Lam Ra sama juga dengan surah Maryam Kaf Ha Ya Ain Sod maknanya tu semua tu adalah huruf-huruf yang dipanggil Muqatta'ah iaitu potong-potong potong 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 maknanya kan satu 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 huruf satu huruf satu huruf satu huruf maksud dia apa maksud kepada ni kita dah sebut sebelum daripada ni secara ringkasnya ialah pendapat ulama yang masyhur kalau ikut uh, tafsir jalan lain dia kata ialah maksudnya Allahu a'lamu bimuradihi Allahu a'lamu bimuradi maksudnya Allah Taala sahaja yang tahu tak maksud sebenarnya walaupun begitu ada ulama-ulama lain mengatakan maksud dia ialah Allah Taala nak cabar orang Arab bahawa Quran ini diturunkan dalam huruf-huruf yang mereka semua tahu tapi kenapa mereka tak boleh nak ciptakan sebagaimana Al-Quran tu tu yang pendapat yang kedua ada pendapat yang ketiga setiap daripada huruf itu ada makna dia Ta ada maknanya Ha ada maknanya Wallahu alam bisawab sebab itu semua tidak diputuskan lah itu hanyalah pendapat-pendapat ahli tafsir jadi kita akan tengok sini insyaAllah kan itu Toha ayat nombor satu ayat nombor dua Allah Ta'ala kata ma anzalna alaikal qur'ana litashqa kami tidak turunkan ke atas kamu wahai Muhammad alika al-Qur'ana Quran ini litashqa untuk kamu merasa susah sebab ayat ni turun dikatakan orang Quraisy ni mereka ni mereka mengatakan gini mereka buat uh, apa ni tuduhan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi hidup sebelum daripada dapat Quran ni 40 tahun tapi tak ada masalah lah maknanya kita kata oh hidup senang lenang bahagia bersama dengan Khadijah tiba-tiba turun Quran pada masa umur Nabi 40 tahun bila turunnya Quran mulalah kan keadaan sukarnya dalam kehidupan baginda kan dah begitu lah begitu Nabi berdakwahnya tak cukup tidur lah kita katakan malam kiam mulanya siang harinya berdakwah siang malam siang malam macam tu kan keadaan Nabi jadi orang-orang Quran pun start tengok kita Muhammad ni susah tengok susah Quran turun menyusahkan awak jadi Allah SWT kata ma anzalna Allah SWT kata tidak ma ni dia menafikan Eh, dia menafikan la juga menafikan tetapi la dengan ma dia berbeza sikit kalau la ni kalau la dia tidak maksudnya tidaklah tapi kalau ma ni sebenarnya ialah dia menafikan menolak kata-kata ada orang lain katakan sesuatu benda jadi sebab tu dia kata ma ha, itu beza sikit di antara ma dengan la ha, itu kecantikan Al-Quran lah kita katakan ha, jadi ma di sini maksudnya ialah nak menolak kerana ada orang kata Nabi ni uh, apa ni tashkor ha, maknanya susah Nah, Tashkor ni susah celaka lah macam-macam uh, lah kan nah, itu kata-kata orang kafir kan nah, jadi Allah tak nak kata tak no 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 kan kami dalam Al-Quran juga saya nak sebut juga sini ialah Anzalna kita tengok perkataan sini Anzalna kan dalam Al-Quran dia ada kadang-kadang dia kata Nazalna kadang, kadang kata Anzalna jadi ada dua tu eh Anzala satu Anzala satu uh, Nazala jadi makna dia sama turunkan tapi dari segi balarahnya dari segi balarahnya dari segi bahasa yang lebih halus ialah anzala ni ialah turunnya sekaligus tapi kalau nazala turunnya sedikit-sedikit nah, itu beza dia eh, jadi tapi di sini Allah Ta'ala kata kami tidak turunkan sini maksudnya ulama' tafsir kata ialah maksudnya turun daripada Allah SWT keluh mahfuz jadi maknanya ialah dia turun tu sekaligus kemudian turun sikit-sikit kepada Nabi ya. Eh sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya ialah turun daripada Allah tu sekaligus tapi turun kemudian kepada Nabi ha, berdikit-dikit lah ataupun gradually kan sikit-sikit. Ha, itu beza dia. Jadi yang turun daripada sana tu kepada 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 Lu Mahfuz tu itu uh, anzala. Ha, jadi kemudian nazala dia itu setiap sikit-sikit kepada Nabi selama 23 tahun. tu beza dia kan. Jadi Allah SWT kata sini bukan kami yang turunkan Quran ni kepada kamu wahai Muhammad ni adalah untuk menyusahkan kamu tidak kan illa kemudian Allah Ta'ala kata illa ianya adalah tazkirah menjadi peringatan tujuan Quran tu adalah untuk menjadi peringatan liman yakhsha kepada orang yang takut takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kemudian tanzilan ha, tanzilan mimman khalaqal arda wassamawati al-ula Allah Ta'ala kata tanzilan jadi tanzilan di sini ha, dia adalah nazzala, ha, nazala tanzilan dalam bahasa Arab eh dia punya susunan macam tu jadi maknanya tanzilan iaitu turunnya turunnya itu turun sikit-sikit ha, tanzilan eh tanzilan turun sikit-sikit mimman khalaqal arda dari siapa? Quran ni bukan daripada Muhammad tapi dia turun daripada Allah subhanahu wa ta'ala daripada Allah subhanahu wa ta'ala mimman daripada yang mencip, menjadikan langit dan menjadikan menjadikan bumi dan juga menjadikan langit as-samawat as-samawat langit Ah, ha, langit, langit tujuh tu kemudian al-ula Al-Ula ni maknanya yang tinggi. Ha, daripada perkataan asalnya Ulia. Ulia ni paling tinggi maksudnya Ulia. Macam kata Aqsa, Ulia. Ha, itu maknanya Ulia tu tinggi. Tapi bila dia jamak dia jadi Al-Ula. Ha, tu jamak kan Al-Ula. Asalnya Ulia sama seperti kita kata Kubra. Kubra tu besar kan. Kubra tu besar tapi bila jamak dia jadi Kubar. Ha, bila dia jadi plural dia jadi Kubar bila ni ulia dia jadi mula ha, gitu itu dari segi bahasa Arab eh? jadi maksudnya ialah yang paling tinggi ha, jadi Allah SWT ni maknanya Quran ini bukannya datang daripada kamu wahai Muhammad tetapi tanzilam mimman khalaqal arda turunnya daripada Allah turun sedikit-sedikit daripada Allah Subhanahu ta'ala, yang menjadikan bumi dan menjadikan langit yang sangat tinggi kemudian seterusnya ar-Rahmanu alal al ar shistawa turunnya daripada Rahman Ha, turunnya daripada Allah yang tadi kan yang menciptakan iaitu dia ni adalah Ar-Rahman. Tengok kita tengok kan Allah Taala sebut gunakan nama Ar-Rahman lagi yang mana alal arsy istawa. Alal arsy kalau ikut bahasanya maksudnya ialah yang di atas arash bersemayang. Arash ni kalau ikut dari segi bahasa biasa ialah makna tu kalau raja duduk di atas tempat raja duduk takhta ke tempat bersemayang ke kan. Istawa tu maknanya duduk atas tu kalau ikut. Tapi bila uh, apa ni dalam dalam al-Quran bila Allah bila dikata Allah ni Allah bersemayam di atas arasy bukan maksud bersemayam di atas arasy tu jadi di sini ada perbezaan sikit di kalangan ulama-ulama kan ulama salaf ulama khalaf kan tapi ulama-ulama kita mutaakhirin akhirin, uh, mereka mengatakan bahawa maksud sini ialah bahawa iaitu Allah berkuasa uh, di atas arasy ni berkuasa eh berkuasa bukan maksud bersemayam tapi maksud berkuasa di atas arasy jadi kemudian apa ni seterusnya ayat yang ke-6 eh, insyaallah tu ah minta maaf eh ayat yang ke-5 ayat yang ke-6 eh insyaallah ha, sekarang ayat yang ke-6 eh seterusnya Allah SWT kata lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta miliknya lah ha, sekarang ni kita tengok kan. lahu lahu Allah Taala depankan eh, kalau ikut dari segi bahasanya dia ni kita baru semalam eh, ceritakan tentang satu yang indah daripada Quran kenapa dalam Quran ni kadang-kadang dia letak di depan untuknya lah miliknya lah apa yang di langit dan juga apa yang ada di bumi kalau ikutnya lah apa yang ada di langit apa yang ada di bumi adalah miliknya sepatutnya gitu ayat dia tapi dalam ayat ni Quran dia akan guna lahu ma fis samawati lahu tu dia letakkan di depan jadi maksudnya apa hanya khusus miliknya tak ada milik yang lain yang lain tak ada kuasa tak ada apa-apa sebab apa dia lah yang menciptakan jadi bagi dia sahaja ha, itu kena ada perkataan sahaja maknanya bagi dia sahaja hanya dia sahaja yang memiliki apa yang ada di langit maaf samawat dan juga wama fil ardi dan juga apa yang ada di bumi dan kemana wama bainahuma apa di antara keduanya dan kemana wama tahtas sara dan apa yang ada di bawah bumi apa yang ada di bawah bumi ni dulu manusia tak tahu manusia dulu tahunya satu saja bila gali-gali jumpa air tu saja tapi sekarang ni manusia tahu kan bahawa sebenarnya di bawah bumi itu ada banyak benda-benda lagi kan banyak apa kita, kita dah jumpa apa manusia jumpa petrol bila gali-gali lagi oh jumpa galian bila gali-gali lagi oh jumpa gas ada entah apa-apa benda lagi kita tak tahu kan ada di bawah sana Ha, jadi semua itu adalah wama tahta sar. Semua itu Allah Taala kata milik Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun memanglah kita kita gali-gali gali, gali, gali shell gali, Petronas gali, kita dapat mana jadi milik dia kata oh ni milik dia. Tapi sebenarnya hakikatnya kena tahu bahawa semua itu adalah lahu milik Allah Subhanahu Wa Taala eh. Jadi sebab itulah kita kalau kita keluarkan dalam tu maka wajib kita kan keluar, keluar, kena keluarkan zakat dan sebagainya kan. Ha bukannya maknanya. sebab apa itu adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala nak beri. Allah nak, nak nak beri apa? Nak beri kawasan mana ada minyak ni kawasan mana ada gas kawasan mana ada galian ada emas ada apa ni tak tahu lah platinum ke tak tahu lah kita kata kan ha, ada kita nak buat macam-macam lah -macam -macam kan ha, jadi benda-benda tu semua adalah milik Allah kan lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta apa yang ada di bawah ni kan asara tu tanah asalnya kan wa ma tahta apa yang di bawah tanah kemudian wa in tajhar jadi maksud sekarang Allah Ta'ala memiliki Allah Ta'ala tahu semua oleh kerana itu maka jika sekiranya kamu wa in tajhar bil qawli eh, ayat nombor tujuh eh, ayat nombor tujuh eh, wa in tajhar bil kauli qawli ni mana kata-kata jadi kata-kata ni apa berdoa ke berzikir ke jadi Allah SWT kata wa in tajhar bil qawli kalau kamu kuatkan suara ketika kamu berzikir ketika kamu berdoa fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa Allah Ta'ala tahu tahu apa Allah Ta'ala tahu apa yang alamu asirra benda yang rahsia Allah Ta'ala tahu benda yang akhfa yang suara rendah warna suara yang kamu sembunyikan Allah Ta'ala tahu jadi maknanya sini kan tak payahlah kamu kalau ikut dalam ayat ni ulama kata tak perlulah kuat-kuat meraung raun kan panggil Allah macam panggil nak panggil manusia panggil manusia kalau jauh mungkin kita kena bertempik kan tapi Allah Ta'ala tahu semua yang suara rendah pun jadi maknanya tak perlulah kuat-kuat eh, untuk Um, bertempik-tempik kan pada Allah subhanahu wa ta'ala jadi Allah ta'ala sebut sini wa ma baynahuma minta maaf ya ya'lamu sirra wa akhfa Allah ta'ala tahu as sirra yang rahsia dan juga wa akhfa la ilaha illahu lahul asma'ul husna jadi Allah ta'ala kata Allah tidak ada Tuhan melainkan dia lahu baginya miliknya ada al-asma' ada nama-nama al-husna -nama, yang terbaik kan. husna tu maknanya ialah daripada perkataan Hasan. Hasan tu maknanya baik jadi husna makna yang terbaik yang terbaik yang paling baik ha, gitu. al husna kemudian habis itu kita masuk sekarang ni cerita jadi Allah Subhanahu habis ayat 1 hingga ayat 8 kita kata adalah ayat-ayat yang merupakan tasliyah kepada nabi tasliyah kepada para sahabat yang dalam keadaan ditekan pada masa itu Ha, yang macam-macam kan biasalah kita ni manusia kan manusia ni bila ditekan Nabi SAW pun adalah manusia jadi bila ditekan perlukan tasliah daripada Allah SWT jadi sebab itulah Quran ni dia adalah merupakan tasliah tasliah hiburan kepada uh, manusia kepada orang-orang yang bawa Islam ni Uh, orang yang berdakwah kepada Islam orang mengajak kepada Islam orang yang bawa Quran untuk disampaikan kepada manusia memang dia akan ditekan kan uh, jadi sebab itulah maka perlukan kepada tasliah-tasliah begini dan kita tengok bahawa surah sekarang uh, apa cerita tentang Nabi Musa ni kita kena berada di tengah-tengah kan tasliah dimulakan di awal surah Taha kemudian di penghujung bermula daripada ayat 99 sehingga ayat 135 kita tengok sekarang nanti juga tasliah daripada Allah SWT jadi di dipenuhi kemudian diceritakan tengah-tengah itu kisah Nabi Musa sekarang kita masuk kisah Nabi Musa AS sebagaimana yang diceritakan oleh Allah SWT wa wahal atakah hadis Musa Allah Taala mulakan ceritanya adakah hal tanya tanya ni bukan tanya kita kata tanya ni tapi tanya retorik kan nak bagi sendera sikit kan? bukan tanya tu tak tahu bukan bukan Allah tak tahu wahal atakah hadis Musa adakah telah datang kepada kamu hadis hadis tu maksudnya ialah cerita eh tapi cerita bukan cerita kisah nah. Bukan kisah eh. kisah kalau kisah tu cerita juga cerita yang lampau tapi uh, hadis ni ialah satu benda maksudnya benda yang baru. Tu, yang sebelum ni, kamu tak tahu. peristiwa yang kamu tak tahu tentang apa yang berlaku kepada Nabi Musa iaitu apa izra'a Naron. Iz ni perkataan iz uh, itu iz tu ialah kalau ikut dalam bahasa kita kata izra'a Naron, iaitu ketika ketika ni iz maksudnya ialah uh, apa ni minta maaf eh ha, tak terbalik eh tersilap ya eh, ni muka surat ni tak silap sikit eh insyaallah minta maaf minta maaf banyak-banyak eh ha, jadi insyaallah minta maaf eh. surat muka surat ni tak terbalik jadi kita tengok mushaf eh tengok nasihat cuba tengok mushaf jadi Allah SWT kata sini ialah kata iz iz ni maksudnya ialah bayangkan soalnya macam tu bayangkan bayangkan apa ketika dia melihat api faqala li ahlihim lalu dia pun berkata kepada li ahlihi kepada keluarganya keluarganya pada masa itulah isterinya ada yang kata anak-anaknya dan juga binatang dibawa lah binatang sikit kan binatang ternakan sikit sebagai bekalan jadi pada itu ahli keluarga dia jadi dia berkata dia kata umkusu tinggal di sini kamu di sini bila dia umkusu tu maknanya dia bukan seorang lah isteri dia bukan seorang kan tapi dia ada isteri dan juga ada anak dia pada masa itu jadi umkusu tinggal di sini inni anas tunaro aku melihat api dia kata Absur, anas tu melihat tapi melihat ni macam tak berapa yakin ni. Eh. dia macam kita nak kata ialah melihat tapi macam perasaan ha, gitu Perasaan. aku perasan macam nampak api ha, gitu ini anas tunara la'alli atikum jadi Nabi Musa berkata la'alli moga-moga aku dapat dia tak, tak, confirm tu aku boleh bawa kepada kamu ni min atikum bawa kepada kamu minha minha biqabasin satu cebisan daripada api ada yang kata bara sikit lah kobas satu sebab pun pada masa tu dia kata Nabi Musa ni uh, apa ni musa sejuk kemudian berangin kemudian dia agak sesat jalan pada masa itu jadi dia kata aku nak pergi untuk dapatkan api itu aw ajidu ala nari huda ataupun aku akan dapati pada ha, pada apa ni iaitu pada uh, api, oh, di situ tu tempat yang aku nampak api itu mungkin ada orang huda huda tu maknanya petunjuk-petunjuk apa iaitu orang yang akan dapat menunjuk jalan lah yang akan memberitahu kepada kita kan sama ada Uh, sesak ke tak sesak kita ni ha, jadi aku nak aku nak tengok sekitar aku mungkin ada orang di sana kata ha, yang tu aku perasan jadi sebab tu lah api yang Nabi, Nabi Musa nampak tu ada setengah ulama kata ulama tafsir kata dia saja nampak family dia tak nampak dia yang nampak Nabi Musa yang nampak api tu ha, jadi sebab tu dia kata kamu duduk sini aku nak tengok sebab aku nampak macam ada api sana jadi tengok kan Allah Subhanahu Wa Taala nak panggil Nabi Musa tu nak panggil Nabi Musa supaya dia pergi ke tempat api tu kan dan sebenarnya ada satu benda yang Allah Ta'ala nak beritahu kepada Nabi Musa di situ iaitu apa falamma ataha apabila Musa pun datang ke tempat itu nu dia ya Musa lalu dipanggil ya Musa Tengok kita tengok kan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memanggil Nabi Musa ketika itu dengan manggil nama dia. Jadi mesti terkejut kita katakan. kalaulah kita pun kan dalam gelapnya kan tiba-tiba kita pergi ke situ tiba-tiba dia panggil macam kenal kita. Ya Musa, wahai Musa. Eh, macam mana maknanya? Ah padahal Nabi Musa ni memanglah kan dia dia telah mengenali Allah Subhanahu Wa Taala tapi tak pernah lagi ke mana ha, dapat wahyu sebagaimana begini kan dia telah bersama dengan Nabi Syuaib alaihi salam sebagaimana menurut setengah riwayat kan? walaupun setengah riwayat lain kata bukan Nabi Syuaib lah tapi wallahu alam kita kata Nabi Syuaib kan menurut pendapat yang kuat dia kata Nabi Syuaib jadi Nabi Syuaib tu telah mengajar kepada Nabi Musa ni tentang Allah Subhanahu Wa Taala tentang akidah semula kan dah selesai benda tu cuma dia tak dapat wahyu lagi jadi tiba-tiba sini tengok-tengok -tiba dalam gelap tu kan di tengah-tengah uh, pada pasir tu tiba-tiba panggil nama dia nu dia ya Musa wahai Musa mestilah dia terkejut kan pada masa itulah dia kata jadi tiba-tiba Allah SWT berkata inni ana rabbuk aku Tuhan kamu wahai Musa kemudian dia kata fakhlak nak like buka kasut kamu kenapa buka kasut kamu setengah setengah uh, riwayat kata setengah tafsir kata ialah supaya kaki dia tu tersentuh dengan tempat tersebut ni eh kalau pakai kasut tak tersentuh lah kan ha, jadi wallahu alam lah kan kenapa sebab tu kan ada yang kata untuk menghormati kan tak suasana suasana yang tenang kan dia cabut kasut supaya kamu ni ha, gitu kan innaka bil wadil muqaddas tuwa kamu berada sekarang ni di wadi wadi tu makna oasis makna kan al muqaddas yang suci yang tua yang bernama tua jadi apa cerita tentang Nabi Musa ni seterusnya kan insyaAllah kan Ha, jadi insyaAllah kita akan tengok seterusnya dari dalam ayat yang ke-13 di muka surat 313 insyaAllah eh. muka surat 313 akan datang kita akan jumpa lagi insyaAllah dalam ayat yang ke-13 daripada surah Taha jadi insyaAllah jumpa lagi Uh, di uh, siri yang akan datang insya-Allah. Uh, Insya-Allah esok hari Jumaat. Esok hari Jumaat insya-Allah kita tak ada. Kita akan jumpa insya-Allah pada hari Sabtu insya-Allah. Pada hari Sabtu eh esok hari Jumaat tak ada. Uh, kita tangguh satu hari eh. Kita ada hari Sabtu dan kemudian kita ada hari Isnin sel tu insya-Allah. Sepatutnya setiap hari eh. Ah uh, minta maaf kepada orang yang baru bersama-sama dengan kita sepatutnya setiap hari. Tapi esok sebab ada special jadi saya terpaksa gantung sikit seket eh terpaksa tangguh sikit satu hari insyaAllah setakat terus saja insyaAllah jangan lupa insyaAllah setiap hari ikutnya setiap hari insyaAllah pukul 6.30 hingga pukul, pukul 7 pagi insyaAllah setakat saja sahaja uh, share dengan semua sahabat-sahabat semua insyaAllah yang lain dan siapa-siapa yang nak tengok daripada muka surat 1 sampai muka surat 312 ni ada di dalam YouTube insyaAllah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Walasri innal insana lafi khus illa lazina amanu wa amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته